semua, saya Karissa Khadijah binti Zamri. Hari ini saya ingin membuat satu resensi buku yang bertajuk Annyeonghaseyo. Kepada peminat-peminat K-pop di luar sana, saya jamin kalau anda baca buku ini, anda pasti akan teruja. Kawan-kawan nak tengok tak buku Annyeonghaseyo macam mana? Sekejap. Silap ni. Sekejap eh. Ni buku dia. Kawan-kawan nak tahu tak pasal buku Annyeonghaseyo ini? Okey, kalau kawan-kawan nak tahu, buku ini telah dikarang oleh Farahani. Dan buku ini telah diterbitkan oleh Tuna Super. Cuba kawan-kawan bayangkan eh, buku ni punyalah best. Dia telah dicetak sebanyak 5 kali. Dan buku yang telah saya beli ini adalah cetakan yang kelima, iaitu pada tahun 2016. Dan jumlah keseluruhan muka surat buku ini ialah 245. Okey, mari saya ceritakan serba sedikit tentang jalan cerita buku ini. Okey, buku ini mengisahkan tentang 4 orang sahabat, iaitu Hariri, Umai, Hana dan Laila yang amat meminati lagu K-pop. Mereka ni nak sangat ada kumpulan tarian mereka sendiri dan mereka ingin melawat ke negara Korea Selatan. Ada satu hari ni, Hariri dia ternampak satu poster pertandingan K-pop Dance Battle Festival yang telah dianjurkan oleh universiti mereka. Dan hadiah utamanya ialah percutian ke Korea Selatan. Nampaknya impian Hariri dan kawan-kawannya akan tercapai. Tapi Amanda yang merupakan bekas kawan baik Hariri sangat cemburu kat mereka semua. Amanda ni dia cuba sedaya upaya untuk menggagalkan rancangan Hariri dan kawan-kawannya. Persoalannya, kenapa Amanda yang dulu bersahabat baik dengan Hariri kini berubah hati? Dan adakah cita-cita Hariri dan kawan-kawannya untuk menjejakkan kaki ke Korea Selatan tercapai? Semua persoalan ini akan terjawab kalau anda semua baca buku Annyeonghaseyo ini. Kawan-kawan nak tahu something tak? Bila saya baca buku Annyeonghaseyo ini, saya dapat satu pengajaran. Nak tahu apa? Kalau kita nak sesuatu itu dan kita berusaha untuk mendapatkan sesuatu yang kita nak, dia pasti akan berjaya. Tahu tak sebab apa? Sebab usaha itu tangga kejayaan. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.